Modifikasi. Ni black, warna hitam. Itu dia untuk RS. Mari kita dengarkan suara ya. Dari projek pagi untuk RS150. Mari kita dengar suara dia. Depa buang siapa? Jangan depa tak buang. Tak akan bubuh. Apa? Depa tak akan bubuh. Amai kat sini lah dia. Bubuh. Sebab dia yang tengok ah. Dia kira link lah, dia kira link. Bubuh dalam. Dah, lagi satu apa ya? Wire tu depan ni. Sakit mata.